2 kilo? 2 biji lah. 2 biji. Dia 2 biji? Nak ini 2 biji. You sure? Yang boleh makan, sudah boleh makan tak? Oh. Nah, ini 1. Untuk buy for your mom. Nah, my mom pergi balik kampung nanti. Ada ni. You want? No, I don't. You want? Wanginya. Wangi? Salah lah. Oh iyalah, bau dia nak memang naik. Berapa? 12. Okey. Okey guys, dah sampai pekan Jelebu. Pekan Kuala Klawang. So sekarang ni nak pergi pekan Jelebu, makan dulu sebab lapar. Sudah lapar. Kedai biasa kita orang pergi dekat depan ni. Nanti kita orang tunjuk. Tu dia restoran Jelebu. Kita orang biasa makan kat sini. Oh, boleh duduk belakang. Boleh duduk belakang. Sekejap, sekarang ni mana mau pergi? Okey guys, kita dah makan dekat pekan Jelebu tadi. Memang lapar gila. So sekarang ni kita memang dah nak balik lah. Ikut jalan mengalir ke Sini. Jalan Kuala Klawang lama. Kuala Klawang lah, jalan Kuala Klawang lah. So kita daripada pekan Jelebu mengalir ke KL, ikut Kuala Klawang. Gitu. So ni pekan-pekan dia memang nampak old school. Kat KL memang tak jumpa lah benda ni. Kita Jelebu. Okay. Brothers my guys, know that they fly, know that they ride or die. I keep boys by my side, CJ Ike, now I gotta roll with ice. Cold, these brothers my guys, know that
fly, know that they ride or die. I keep boys by my side, CJ Ack, now I gotta roll with ice. Ride or die, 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 ride or die. Cody's brothers, my guys, know that they fly, know that they ride or die. I keep boys by my side, CJ Ack, now I gotta ride or die. Okey geng, tadi dah sampai simpangan jalan nak pergi Kuala Klawang. Sekarang ni jalan nak pergi Ampang. Dah balik dah. Dia je mission sukses. Jalan clear, cantik, tak ada apa-apa masalah. Ada pokok tumbang ke, pokok orang blok ke, maksudnya halangan semua dah ditarik. So jalan Kuala Klawang clear. So banyak tadi nampak biker semua dah start berjalan dulu track tu. So kita kan nak balik rumah. Jom sembang dengan Acik Jess.
lah kena pusing ni. Apa macam mana? Apa? Habis angki ya. Tak. Oh yolah, accident lah. Accident lah. Ha? Boleh? Mana boleh? Boleh jalan tu. Nak boleh jalan. Oh, terbakar. Oi, bas terbakar. Oi, bas elektrik terbakar. Mak, baru terbakar ni. Oh my god. Ui, tepat. Tak berani naik kelas. Tak asap lagi. Tu lah. Kalau ni kena pergi jauh ni. Jauh kena pusing. Kami motor lagi, kereta lagi sakit. Paksa bayar tol. Tu lah. Tiba-tiba jatuh kaya lah hari ni. Tiba selalu tak banyak orang. Apa banyak orang hari ni? Lepas tu, tiba-tiba tak kawasan cukup punya. Bawah elektrik je mesti ada interference tu. Dia macam trik. Crack. Dia crackling, bunyi crackling. Yang tanah bawah, tanah bayar tu boleh masuk ke dalam motor tu betul. Lori je tak lepas. Hop. Fill me out with your smile. Now the sunshine brings the light. Fill me out with a flame. I will let you